Oke, hari ini saya nak masak nasi lemak ayam goreng berempah. Jom kita tengok bahan apa yang diperlukan. Oke, bahan yang pertama hampa kena ada ayam. Pertama sekali masukkan perencah Maggi secukup rasa terpulang. Kalau hampa nak masukkan garam pun boleh juga, tak kisah. Ikut pada cita rasa sendiri. Okey, yang kedua, hampa kena tumbuk bawang merah, bawang putih, halia dan juga jintan manis. Tumbuk tu bagi haluslah seeloknya. Oh, kalau ada biji ketumbar tu lagi bagus. Tapi sebabkan saya tak ada, tak apa. Okey, yang ketiga, jangan lupa masukkan serbuk cili. Ini wajib dah, kalau tak ada ni tak adalah nama dia berempah kan. Okey, hampa tabuk. Lepas tu jangan lupa masukkan kari ayam. Kari ayam ni pun penting tau. Ha, kalau tak ada ni pun tak sedap. Okey, ini bahan yang dah digaul tadi. Hampa boleh perak selama 3 jam. Lagi lama lagi bagus tau, lagi sedap. Lepas tu kita tengok pula bahan untuk kita nak tomeh nasi bagi naik aroma wangi dia. Okey, hampa boleh tengok apa yang ada dekat situ. Lepas tu hampa boleh hirai kecil-kecil. Ada bawang merah, halia, serai dan panaskan minyak. Letak pelanta, bagi panas. Lepas panaskan pelanta tu baru hampa boleh masuk bahan yang kita hirai tadi. Okey, kita tunggu pelanta tu sampai dia cayak sikit baru kita masukkan bahan tu. Okey, dah boleh masuk. Okey, bahan tu kita kena goreng dia sampai dia jadi warna kekuningan. Lepas dia dah jadi warna kuning cantik tu, boleh angkatkan. Okey, ini cara untuk sediakan nasi. First kita kena ada santan. Okey, santan tu ikut suka dengan nasi lah, berapa puan hampa letak kan. Okey, lepas tu kacau-kacau sikit. Macam tak cukup ayam. Okey, tambah sikit. Tambah ayam, lebihan santan tu kan. Okey, gaul dia sampai rata-rata lah. Lepas tu masukkan garam. Lepas masukkan santan, kita kena masukkan kunyit hidup, halia, daun pandan, daun serai dan juga tambah lagi bunga lawang tak nak bagi dia wangi. Nasi dah pun masak, tapi bahan yang kita tomeh tadi seru sepatutnya kita masukkan waktu nasi tengah mendidih. Sebab senang dia nak sebati, macam ni susah lah nak kacau kan. Tapi tak apa, okey, jom kita tengok pula cara nak buat ayam goreng. Okey, tepung hampa boleh pakai apa-apa jenama pun. Okey, lepas tu sepatutnya orang salut ayam dengan telur tak, tapi sebab saya nakkan lagi pedas, saya salut ayam dengan serbuk cili. Tak kisah, boleh je siapa nak makan pedas. Lepas tu hampa salutlah dengan tepung tadi tu. Ha, sampai dia sebati, ulanglah buat banyak kali. Dah boleh goreng. Okey, ayam tu seeloknya kita kena goreng dengan minyak yang tenggelam tau. Sebabkan saya tak cukup minyak, saya pakai je lah tekap mana yang ada. Dan jangan lupa masukkan daun kari sebab kita nak bagi naik aroma wangi dia tu. Lepas tu kacau-kacau kali-kali sampai dia jadi warna yang macam coklat sikit tu. Okey, dah boleh angkat. Okey, cabai ni saya cuma misin dengan bawang merah je tau. Lepas tu dah boleh tumis macam biasa, bu garam secukup rasa semua. Dan jangan lupa saya masukkan juga serai sebab nak bagi wangi kan. Okey, lepas tu kacau-kacau sampai masak. Dah siap. Selamat mencuba.